Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini aku ingin membicarakan tentang satu topik mengenai UNHCR ya. Okey, UNHCR ni memang tengah famous ya. Akronim UNHCR ni memang tengah akronim memang tengah orang cakap jadi bahan bualan sekarang ni disebabkan oleh kes-kes pelarian ya. So untuk pengetahuan korang, UNHCR ni bermaksud United Nations High Commissioner of Refugees. Jadi maksud dia Pesuruhjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian ya. Itu maksud dia tu, UNHCR, United Nations High Commissioner of Refugees. Jadi apakah sebenarnya UNHCR ni? UNHCR ni ialah satu badan di bawah UN, United Nations, PBB. Okay, dia sama seperti WHO, UNICEF dan ada juga satu lagi bawah dia bernama UNHCR. Jadi UNHCR ni bertanggungjawab untuk mengurus dan mengawal selia pelarian-pelarian dari seluruh dunia mengenai apa isu sekalipun asalkan melibatkan pelarian. Itu semua ialah tanggungjawab UNHCR ya. Jadi pada kali ini aku nak explain kepada korang apa kena-mengena UNHCR kepada Malaysia. Buat masa sekarang ni dekat negara kita ni terlampau banyak pelariannya. Ada pelarian daripada Vietnam, daripada Melaka ada ya, Bangladesh ada. Tapi Bangladesh kebanyakannya pekerjalah. Rohingya tengah panas sekarang ni. Dan macam-macam lagi ya, macam-macam kaum ya berlindung di bumi Malaysia ni di bawah payung UNHCR. Jadi dia orang ni diberi kad ya, kad sebagai pelarian ya daripada UNHCR. Jadi bila memiliki kad UNHCR tu, mereka ni ialah pelarian yang diiktiraf ya, yang diiktiraf yang mana mereka boleh tinggal di mana-mana negara yang memberi ihsan ya. Contoh macam negara kita, negara kita demi dasar kemanusiaan memberi perlindungan, tempat berlindung sementara. Dia kena ingat, sementara kepada pelarian ni. Jadi pelarian ni boleh tinggal di negara yang sudi memberi shelter pada diorang dan boleh menjalani kehidupan macam biasa. Tapi ada had-had dan batas-batasnya yang mana apa yang warga negara dapat dia orang tak dapat ya, sebab dia orang bukan warga negara. Banyak hak kita sebagai warga negara Malaysia, pemegang MyCard, pemegang pasport Malaysia dan sebagainya, kita ada hak, macam-macam hak kita ada. Tetapi bagi pelarian yang memegang kad UNHCR ni, aku lidah apa tu belik, tak boleh ada. Dia ada jurang yang sangat jauh ya di antara warga negara dan pelarian, ibarat langit dengan bumi ya. Iaitu kita sebagai tuan tanah, tuan rumah dan mereka hanya orang yang menumpang. Itulah diibaratkan. Bagi korang lebih jelas lagi mengenai polisi kerajaannya, kerajaan tidak mengiktiraf mana-mana pelariannya UNHCR ni, tak kira lah daripada Rohingya ke, Vietnam ke, daripada negara Palestin ke, Yaman ke apa ke, kerajaan Malaysia tidak mengiktiraf mereka sebagai warga negara ataupun PR ya, permanent resident, penduduk tetap. Kerajaan Malaysia tidak mengiktiraf mereka. Jadi mereka tidak ada hak untuk memiliki aset sekalipun di negara yang mereka tumpang ya, terutama Malaysia lah, kita orang Malaysia. Jadi kerajaan Malaysia tak mengiktiraf ya. Dan kerajaan Malaysia mengiktiraf orang yang memegang kad UNHCR ni sebagai pendatang asing tanpa izin parti ya. Jadi walaupun dia orang ni pemegang kad UNHCR, dia orang tetap diklasifikasikan sebagai pendatang asing tanpa izin ya parti. Jadi janganlah ada pemegang kad UNHCR yang merasakan diri dia orang kebal ataupun boleh berbuat sesuka hati ya. Tak boleh. Korang ialah pendatang asing tanpa izin ya. Sebenarnya konsep menumpang ni ialah sebenarnya ialah atas dasar kemanusiaan ya. Dasar kemanusiaan.
kenapa Malaysia menerima pelarian daripada golongan UNHCR ni. Sebenarnya Malaysia menerima ataupun semua negara menerima pelarian ni atas dasar kemanusiaannya. Jadi kerajaan Malaysia menerima segala pelarian ni, Rohingya ke, Yaman ke, Palestin ke, Bosnia ke, duduk di sini sebagai pemegang kad UNHCR atas dasar kemanusiaan sahaja. Okay. Sebelum dihantar ke negara ketiga. Jadi UNHCR ni salah satu fungsi dia, dia menguruskan pelarian yang mana konflik yang terlalu teruk. Okay. Pelarian ni akan ditempatkan ke negara yang ketiga. Okay. Apa itu negara yang ketiga? Okay. Negara pertama ialah negara asal mereka, tempat mereka bergolak sehingga mereka jadi pelarian. Dan negara kedua ialah tempat mereka menumpang sementara, iaitu macam contoh Malaysia ialah negara yang kedua. Dan negara yang ketiga ialah negara yang yang mana mereka akan ditempatkan oleh UNHCR. Tapi walau bagaimanapun yang aku nampak, UNHCR ni macam buat macam tak buat kerja. Ha, minta maaf cakap, UNHCR macam tak buat kerja. Bila dia keluarkan satu kad pada seseorang pelarian ni, mereka seolah-olah lepas tangannya, diorang biar je duduk berapa puluh tahun. Dekat manakah dunia, apa negara ketiga tu, negara yang nak dihantar yang sebenarnya tu, masih tak ada lagi. Jadi selagi tak ada negara, selagi itulah pendatang asing tanpa izin parti daripada golongan UNHCR ni masih kekal di negara diorang menumpang sampai berpuluh tahun. Itu pun satu masalah juga tu. Aku video daripada malam ni ialah berdasarkan fakta. Okay, aku bukan buat cerita pasal UNHCR ni, dan aku tak provoke mana-mana etnik yang menumpang di negara kita ni. Aku faham negara korang tengah masalah, korang menumpang atas belas ihsan negara Malaysia ni. Jadi kalau boleh buatlah perangai elok sikit, tak kira lah bangsa apa pun korang. Okay, mengikut statistik sehingga Mac lalu, sehingga bulan 3 hari tu, terdapat kira-kira 179,521 orang pemegang kad UNHCR yang tinggal di Malaysia. Ramai tu, 179,521 orang pemegang kad UNHCR yang tinggal di Malaysia. Jadi daripada 179,521 orang tu, berbagai kaum, termasuklah Rohingya ni yang tengah panas sekarang ni isu. Jadi korang nampak tak betapa baiknya kerajaan Malaysia ni? Kerajaan Malaysia ni memang aku puji lah. Aku puji kerajaan Malaysia ni sebab sejak daripada dulu lagi, apa saja yang melibatkan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, negara Malaysia kita ni akan turut serta. Hantar pasukan pengaman lah, dekat mana banyak negara berkonflik pun dah hantar lah kan. Hantar pasukan tentera lah, hantar bantuan kemanusiaan dan menerima kemasukan pelarian. Jadi aku harap kerajaan tolong uruskan pelarian ni dengan cara yang teratur lah. Mana-mana yang dah terlampau lama sangat berada di Malaysia ni, minta kita rujuk balik kepada UNHCR supaya settlekan benda ni. Hantar balik ke negara asal ke atau macam mana ke. Itu yang eloknya, daripada biar lama sangat. Sebab sebagai pelariannya tak boleh duduk sampai 10 tahun, beranak pinak sampai 20 tahun, 30 tahun. Sebenarnya bila pelarian tu menumpang, dia sebenarnya tak boleh dalam tempoh yang terlalu lama. Bila terlalu lama, dia akan menjadi macam satu wabak kepada rakyat negara yang ditumpangi tu. Jadi itu sajalah video aku mengenai UNHCR, United Nations High Commissioner of Refugee, ataupun dalam bahasa Melayu dia, pesuruh jaya tinggi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu untuk pelarian. Aku harap orang boleh faham lah maksud UNHCR ni dan apa peranan kerajaan Malaysia ni. So secara ringkas dia, apa yang kerajaan Malaysia buat selama hari ni atas dasar UNHCR ni ialah dasar kemanusiaan. Jadi kalau Malaysia lepas ni bertindak untuk mengusir ataupun menghantar balik pelarian-pelarian, memang negara kita ada hak, sebab itu semua atas dasar kemanusiaan.
kita terima mereka dan kita boleh pulangkan mereka. Mereka bukan tempatnya di sini. So itu saja video aku untuk kali ini. See you guys in my next video and keep smiling and keep fasting. Assalamualaikum. Bye-bye.